saya tak akan buat perkara yang tak perlu saya buat. Yang penting sekarang ni ialah saya nak berkhidmat kepada rakyat saya. Saya minta semua penyokong-penyokong saya dan juga yang tidak menyokong saya di kawasan parlimen saya khususnya sabar dan tengok apa saya akan buat. Saya dah masa 4 tahun. Yang mendesak saya letak jawatan ni buang masa lah. Dan saya tak akan letak jawatan sebab mungkin diorang tak faham apa yang berlaku. Ya. Mungkin mereka dimomokkan dengan perkara lain. Saya minta mereka bersabar dan selama setahun saya tak ada peruntukan apa, saya buat kebajikan. Saya buat jualan murah, saya buat bagi jualan ikan murah, beras murah. Sepanjang masa saya boleh tengok dalam Facebook saya. Jadi takkanlah saya berkara macam ni, saya nak meninggalkan kawasan orang yang berjasa pada saya. Okay, saya sebenarnya tidak dipujuk oleh sesiapa dan tidak ditawarkan apa-apa pun. Sebab saya faham apa patut saya buat. Bagaimana saya nak dapatkan peruntukan. Kalau saya tak sokong pun, ada peruntukan turun juga ke kawasan saya. Tetapi saya nak lebih efektif. Saya nak boleh bercakap secara terus terang dengan semua pemimpin-pemimpin kementerian untuk membantu kawasan saya. Jadi tak adalah, pujuk-pujuk ni tak ada. Ya. Sebab tu saya buat secara terbuka. Yang sebelum ni semua secara tertutup. Ya, tak ada tangan SD. Saya tak ada tangan SD. Saya buat declaration secara terbuka.